Dolan nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Sani B. Ahmad. Jadi kepada yang baru berkenalan, make sure subscribe. Tak kisahlah belah mana pun, subscribe. Sebab apa? Saya akan tunjukkan anda mengenai Robi. So apa tu Robi? Kalau yang belum tahu, Robi ni inilah benda. Robi ni nama dia Robi, nampak. Robi ni adalah seorang robot yang sangat famous kat Jepun, memang best seller kat Jepun dan sekarang telah pun berada di Malaysia. So saya akan buat video tutorial sambil kita berceloteh berbual-bual mengenai Robi ni. Saya dah start bagi nama iaitu Mak Robi, walaupun belum lagi saya sempat nak pasang banyak ni. Saya dah panggil dia nama Mak Robi. Okey, sebelum kita nak tengok apa yang dikatakan sebagai Mak Robi ni, saya nak terangkan seberingkaslah. Okey, Robi ni diterbitkan dalam bentuk macam majalah lah, magazine. Maksudnya dia ada siri 1 2 3 4 5 6 7 dan kalau saya check dalam website dia lebih kurang 70 siri. Oh, banyaklah maksud dia. 70 siri dan yang mana dalam kotak ni ada majalah dan juga kompartmen. Dia punya, nampak dia bagi benda yang kita kena pasang sendiri. Memang sempoi. Sebab sebelum ni kita baca majalah robot. Kalau macam orang yang minat robot macam saya, just baca ataupun browsing, hanya tengok saja. Tapi kali ni kita berpeluang buat, bukan buat lah sebenarnya, pasang robot sendiri. Dan yang paling sempoi, yang paling best pasal robot ni, robot ni dia boleh bergerak. Obviously lah. Dia boleh bercakap bahasa Melayu. Robot boleh bercakap bahasa Melayu, dia boleh bercakap bahasa Mandarin dan juga bahasa Inggeris. Okay? Dan Inggeris ni katanya Inggeris ala-ala macam Singapore style, Malay style ni tu kan. So memang best. Dan dia boleh berjoget. Itu yang best. Dia boleh berjoget robot ni dan juga banyak features dia. Dia boleh tukar channel TV. Memang gempak kan. Tapi al-maklum, pada yang belum tahu harga dia, ini yang saya, kat sini. Sini, sama je lah. Harganya satu kotak lebih kurang RM74.90. Tapi kalau you all subscribe, beli dalam bentuk package, harganya lebih murah. So untuk trial ni, saya dah beli 5 set daripada MPH. Untuk saya tengok dan saya buat unboxing, kita tengok benda apa dalam ni dan macam mana nak pasang untuk 5 package ni. Alright, kalau berbaloi kita terus subscribe aja sampai 70 siri. So bagi you all yang memang minat robot macam saya, make sure subscribe. Kenapa tak nampak? Sini sikit. Sini ke sini punya butang ke atas ke, tak kira lah mana pun, make sure you all subscribe dengan saya punya channel. Dan kalau you all yang memang ada tergerak hati macam nak beli Mak Robi ni, yalah, kalau nak mencuba-cuba beli satu kotak pun 70, kalau nak beli lengkap apa lagi kan. Yang baru nak tahu macam mana isi kandungan dalam dia dan macam mana susah ke nak pasang dia, best ke tak best benda ni, so make sure you all follow dan subscribe. Dan saya akan kongsikan dengan you all apa yang ada dalam package ni. Saya akan unboxing satu demi satu dan kita pasang sama-sama. Macam? Alright? So make sure subscribe dan kita jumpa dalam next video untuk unboxing yang pertama, iaitu Robi specially made binders. Oh, lupa nak bagi tahu. Saya juga dah plan kita akan bagi free gift. Maksudnya kita akan bagi edisi tertentu kepada mereka yang subscribe channel saya. Saya akan bagi free gift. Maksudnya you all boleh dapat macam ni. Ini satu saja dah RM34. So, first giveaway saya akan bagi kepada orang yang subscribe ke channel saya adalah binder specially made untuk Mak Robi. Saya letak Mak Robi ke dia. Nama dia Robi, nama macam Melayu kan? Alright. Okay, jadi jumpa next video. Ciao.